siapa? Caca. Umur berapa tahun? 7. Tu berapa tu? 2. 2. Tak, ini 2 rock. Years old. Oh, tu rock. Bukan. Ini rock. Rock. Caca suka rock. Caca tahu nyanyi. Lagu apa? Lagu apa tu? Nyanyi semua. Kenapa? Juga. Kenapa? Mak dia naik juga. Cantik. Kak Amai, Kak Nana. Yes, Caca. Eating juga. No, Caca. Telling lies. No, Caca. Open your mouth. Ada nak tahu something boleh? Ada tak orang macam adik? Kalau muntah-muntah, pensan tak bangun balik. Happy birthday.